Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Farina Binti Suhaidi Nombor kat matrix saya di 2019 1127 Dan pada hari ini kita akan mem akan membincangkan berkaitan dengan pengurusan tinggal laku kanak-kanak Dan sudah tentu sebagai seorang guru mahupun pendidik akan berhadapan dengan masalah tingkah laku kanak-kanak tersebut. Sebagai mana contoh yang saya boleh definasikan masalah tingkah laku kanak-kanak ini menurut Muhammad Nazar, Muhammad uh, 19 pada tahun 1990, beliau mentakrifkan bahawa tingkah laku masalah individu sebagai tingkah laku yang mengganggu perjalanan kehidupannya. Sejajar itu saya ingin menarik satu Uh, kata daripada Robert H Woody iaitu di dalam bukunya yang berjudul The School and the Behavior Problem beliau menyatakan bahawa sesnya tingkah laku di sekolah dapat diperlihatkan dalam pelbagai jenis bentuk dan juga ragam hal ini disebabkan kanak-kanak tersebut tidak dapat menyesuaikan diri mereka kerana keadaan ataupun suasana pembelajaran tersebut menjejaskan uh, pelajaran mereka dan juga keupayaan mereka uh, ketika belajar di dalam kelas tersebut tingkah laku ini terbagi kepada tingkah laku bermasalah sama kita selalu akan berkata tingkah laku negatif tetapi ada juga tingkah laku bermasalah berkaitan positif iaitu ingin tahu, cepat belajar, pintar cerdas dan juga proaktif. Dan manakala tingkah laku negatif pula, tingkah laku yang terlalu bergantung, deskriptif dan destruktif. Baiklah, saya akan mengambil salah satu contoh iaitu uh, tingkah laku deskriptif iaitu hyperaktif. Kanak-kanak yang mengalami masalah uh, tingkah laku hyperaktif ini, mereka sangat-sangat Uh, suka mengganggu pelajar lain, tingkah laku mereka juga agak agresif disebabkan kenapa? Sebabkan mereka terlalu bosan dan juga inginkan perhatian daripada orang lain dan tingkah laku bermasalah juga diterangkan berkaitan yang saya sebut tadi dan ada ciri-ciri kanak seperti kanak yang suka menakut-nakutkan kawan-kawan mereka Uh, mereka suka mencederakan rakan-rakan mereka mereka juga suka mencari gaduh mereka juga sering bercakap bohong dan mereka suka menyakitkan hati kawan-kawan mereka selain daripada itu mereka di sejenis yang tidak reti duduk diam dan juga sukar mendengar arahan yang diberikan oleh guru mahupun orang yang lebih tua dan sikap mereka agak panas baran dan mereka juga sangat sukar menyiapkan tugasan yang diberi oleh guru. Menurut Husin Muhammad dan Kamuruddin Abdul Rahman, pada tahun 1995, di dalam artikel mereka yang bertajuk beberapa pandangan dan pendapat berkaitan dengan punca-punca timbul masalah tingkah laku ini, jurnal di dalam Kementerian Pendidikan Malaysia menyatakan antaranya seperti faktor daripada murid tersebut, faktor juga daripada uh, keluarga mereka, Selain daripada itu, uh, masalah daripada faktor masyarakat, uh, faktor daripada keadaan sekeliling. Sebagaimana contoh faktor daripada diri mereka ialah ianya datang daripada mereka sendiri uh, mengikut Rovin pada tahun 1977 Apabila murid-murid tidak berminat dalam mata pelajaran tertentu dan guru pula tidak menarik minat mereka, maka murid-murid tersebut akan hilang semangat belajar dan akan melakukan apa jua yang terlintas di dalam fikiran mereka. Oleh sebab itu, apabila kanak-kanak yang bermasalah ini cuba mengeruhkan keadaan sebagai contoh Membuat bisik, mencari gaduh dengan kawan mereka, disebabkan mereka kurang minat di dalam sesuatu mata pelajaran. Selain daripada itu, bukan... Menurut Hussein bin Muhammad pada tahun 1980... Mendapati bahawa masalah besar yang dihadapi oleh pelajar ataupun murid ini adalah daripada masalah yang berkaitan dengan rumah dan juga keluarga mereka. Sebagai mana contoh, jika kanak-kanak tersebut mempunyai masalah kedua ibu bapa yang mereka kurang perhatian daripada ibu bapa mereka, ibu bapa mereka mungkin seorang penagih dadah dan keadaan Uh, di sekeliling mereka, tidak menyokong mereka, tidak memberi penuh perhatian kepada mereka, ia akan menyumbang kepada masalah tingkah laku kanak-kanak tersebut. Saya terangkan tadi berkaitan dengan faktor keluarga tetapi ia juga ada kaitan dengan faktor masa, masyarakat. Pada tahun 1963 dan pada tahun 1943, Tresha dan juga Wilty mengatakan apabila salah laku itu sudah menjadi kebudayaan kecil ataupun sub Uh, culture di sesuatu kawasan maka individu-individu di dalam nya akan menyesuaikan diri dengan keadaan seperti itu. Sebagaimana contoh yang saya terangkan tadi, jika kesalahan kecil sekalipun mereka anggap benda itu adalah salah satu kebiasaan, sebagai contoh mencuri ataupun bergaduh dengan kawan mereka, itu adalah salah satu kebiasaan dalam norma kehidupan mereka, tetapi perkara tersebut harus diubah dan ia adalah salah satu penyumbang kepada tingkah laku kepada murid yang bermasalah ini sebab itu apabila kita menjadi tenaga pengajar mahupun pendidik kita harus ya uh, mengena pasti dengan laku negatif tersebut diubah kepada ke arah yang lebih positif. Sebagai mana contoh, jika pelajar tersebut kurang diberi perhatian dan cuba mendapatkan perhatian daripada kita, kita cuba memberi sebaik yang mungkin dan berikan mereka sokongan yang positif supaya pada masa akan datang tidak lagi uh, perkara sebegini berlaku kepada generasi yang akan datang. Oleh sebab itu, berilah contoh dan didikan yang terbaik kepada anak-anak murid kita supaya mereka dapat mengikut acuan seperti mana yang kita ingin bentuk sekian saja daripada saya terima kasih